Tidak akan berhenti berharap. Adik kepada salah seorang penumpang MH370 Philip Wood, warga Amerika Syarikat, maklumkan keluarganya terus berharap pesawat yang masih misteri statusnya itu akan ditemui dengan selamat. Tom Wood berkata segala kemungkinan boleh berlaku. And you know, I've been reminded recently to not give up hope, and not that I had, but you never know, you know. I'm not going to close that door until we need to close it completely. Seorang lagi adiknya memberitahu bagi menghilangkan kerisauan, mereka cuba memperingati memori manis bersama abangnya itu. What I'm trying to think about, and I think what we're all trying to think about, is about our brother and the good memories and the good times and the fact that we got to talk to him and have dinner with him and just enjoy his company 1 week ago. Philip Wood, 50 tahun, salah seorang daripada tiga warga Amerika Syarikat yang berada di dalam penerbangan MH370 itu. Beliau yang bertugas sebagai eksekutif di IBM dalam perjalanan ke Beijing selepas ditukarkan dari Kuala Lumpur ke bandaraya itu.